حكيم رب اشرح لي صدري ويسر امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل وحدنا الى صراطك المستقيم اللهم فهم النبي وخز المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم زدنا علمها وارزقنا فهما أمين أمين يا رب العالمين قال الله تعالى ونعوذ بالله الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت المتكين نصرك الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم la yablughal abdu an yakuna minal muttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi mimma bihi al ba's kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam ya amma ba yang selamat hormati ya pengerusi dan ahli jabatan kuasa ya, tuan-tuan imam ya, tuan-tuan bilal ya, muslimin ya, muslimat Allah taala ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah ini ya, semua sihat ya? InsyaAllah Alhamdulillah Ayat pertama bagilah kita Bersama-sama merafakkan Setinggi-tinggi kesyukuran kita pada Allah ya, Dengan limpah kurnanya ya, Dengan izinnya ya, Alhamdulillah Dan ya, Allah Ta'ala mudahkan ya, Urusan kita pada malam ini Dapat kita bersama-sama mendirikan solat Fadu Maghrib ya, Secara berjemaah Alhamdulillah dan mudah-mudahan eh, dengan kesungguhan kita ni Allah Taala berikan kepada kita dan pahala eh, berlipat kali ganda insya-Allah eh, mudah-mudahan. Yang kedua alhamdulillah kita juga bersyukur pada Allah Taala dan Allah Taala berikan kepada kita memudahkan urusan kita dapat itu bersama-sama duduk seketika dan kita dalam program tasrih eh, Ramadan sementara kita menanti azan dan isyak hukuman Dan mudah-mudahan eh, segala amalan kita pada malam ini eh, semuanya eh, diterima oleh Allah SWT. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi muslimin muslima Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Kan marilah kita juga eh, sama-sama merafakkan -sama setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Eh, summa, Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Ta'ala dan Allah Ta'ala berikan kepada kita peluang dan Allah Ta'ala berikan kepada kita kesempatan ya, eh, duduk dalam bulan Ramadhan. Ya, jadi Alhamdulillah, ya, jam celik, jam celik, ya, kita dah berada dah di penghujung Ramadhan dah. malam ni dah, malam keberapa berapa dah? Ha, lupa dah semua. malam ke 29. Ha, nak fikir raya dah ni. Ha, kita dah masuk dah eh, malam yang ke-25 kan eh, 25. 25 kan ha, malam ganjil Dan Alhamdulillah Dan Allah Ta'ala berikan kepada kita kesempatan Allah Ta'ala berikan kita peluang eh, Menikmati ganjaran Yang diberikan oleh Allah SWT eh, Kepada orang yang bersungguh-sungguh eh, Sepanjang bulan Ramadhan Dan kita pun dah berada di malam yang terakhir eh. Ha, bulan terakhir ni orang kata apa macam-macam ujian datang. macam-macam ha, ujian dan macam-macam dugaan. lagi-lagi ha, 10 malam terakhir. Ni dah 5 malam terakhir ni lagi macam-macam ujian ni. Ha, tengok macam-macam dekat media sosial ha, Promosinya ha, kan? Beli satu Percuma satu ha, Dia macam-macam ujian dah deh jadi marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah taala supaya Allah taala berikan kepada kita kekuatan dan untuk melakukan ketaatan kepada Allah taala sehinggalah kan hujung keluar daripada bulan Ramadan dan supaya apa supaya kita capai matlamat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu taala iaitu la'allakum tattaqun kan mudah-mudahan Ha, kita keluar daripada bulan Ramadhan ni kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Taala. Ha, kena usaha juga walaupun baki lagi lima hari lagi ha, kita kena berusaha. Ha, korbankan masa kita, ha, korbankan tenaga kita, ha, korbankan rezeki kita dan sebagainya semata-mata nak meraih keredaan Allah Subhanahu Taala semata-mata kita nak keluar daripada bulan Ramadan ni nak jadi orang yang bertakwa. Dan amat amat rugi. Dan seperti mana hadis yang masyur kan selalu kita dengar. Dan hadis berkenaan ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam naik di atas mimbar Langkah yang pertama disebut amin. Maka hadis ini masyur kan. Hadis ini masyur dan kalau kita ingat kan apa jumaat yang pertama dalam bulan Ramadan dan khatib baca dah dan hadis ni dah dan khatib ingatkan kita baca berkenaan dengan tiga golongan yang dicelakai yang didoakan oleh malaikat jibril alaihi salam dan ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam langkah pertama naik di atas mimbar menyebut amin Naik langkah yang kedua, disebut lagi amin. Naik langkah yang ketiga, disebut lagi amin. Kemudian selesai daripada khutbah tersebut, Nabi SAW, para sahabat bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, apa yang kamu aminkan? Kamu naik atas mimbar tadi, kami dengar kamu sebut amin. Naik langkah yang kedua, amin lagi. Naik langkah yang ketiga, amin lagi. Apa yang kamu aminkan? Dan kemudian diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya telah turun malaikat Jibril alaihi salam mendoakan kecelakaan terhadap tiga golongan. Dan didoakan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Kita kalau kita tengok hadis ni muslimin muslimah ti Allah taala amat-amat kita takut sebenarnya. Sangat-sangat kita takut. Dan takutnya kerana apa? Kita tengok tujuan hadis tu. Ha, tengok yang pertama iaitu apa? Malaikat Jibril AS turun ke bumi. Kita kalau tengok dalam kisah berkenaan dengan Malaikat Jibril AS. Malaikat Jibril AS tidak akan turun ke bumi. Melainkan dalam urusan-urusan yang penting sahaja. Jadi yang pertama iaitu apa? Malaikat Jibril AS turun ke bumi bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perkara ini adalah perkara yang mustahak. Perkara yang sangat-sangat penting. Kemudian yang kedua iaitu apa? Didoa oleh malaikat Jibril alaihi salam. bayangkan takut kita ni termasuk dalam golongan ni. Ha, dia doa oleh malaikat Jibril. Siapa malaikat Jibril ni? Sayyidul Malaikah. Dan ha, penghulu segala malaik malaikat. Yang mana para malaikat ni la Allah mereka ni tak derhaka pada Allah Taala sentiasa melakukan taat, sentiasa berzikir pada Allah. Doa mereka tidak ada hijab. Apatah lagi penghulu segala malaikat yang berdoa. Oh, kita takut dengan dia ni. Kemudian diaminkan oleh Sayyidul Anbiya. Iaitu penghulu segala Nabi iaitu Rasulullah SAW. Dan kalau kita tengok dalam kitab Aqidatul Awam, dan akidah orang awam yang dikarang oleh Syekh Ahmad Marzuki Rahimullah taala kitabnya mudah aje berkenaan dengan ilmu tauhid antara tingkatan-tingkatan makhluk yang paling mulia yang pertama sekali yang paling mulia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua siapa dia malaikat jibril alaihi salam bayangkan makhluk yang paling mulia ni ranking yang pertama ranking yang kedua mendoakan kemudian mengaminkan kecelakaan terhadap tiga golongan. Oh ni kita dengar hadis ni sangat-sangat takut. Apa yang kamu aminkan disebutkan yang pertama iaitu apa ketika mana berselawat ke atasku dia tidak berselawat ke atasku. Kan ketika mana ada orang berselawat ke atasku dia tidak berselawat ke atas aku. Ketika mana ada orang mengingatiku dia tidak mengingatiku. Ha oh, ni kita kena sebut Han, kalau kita sebutkan sallallahu alaihi wasallam sebut sallallahu alaihi wasallam. Ingat Nabi yang memberi syafaat pertolongan kita nanti eh, di padang wa di padang masyar. Yang kedua iaitu apa golongan yang kedua ketika mana datangnya bulan Ramadan tak ada apa-apa perbuahan bila keluar bulan Ramadan ni. Tak ada kesan, tak ada tadrib. Mana kata apa latihan selepas keluar bulan Ramadan ni. Kan okay, kalau kita duduk dalam bulan Ramadan ni bulan Ramadan ni adalah madrasah. Kan madrasah Ramadan. Tadrib kan kita buat latihan sepanjang bulan Ramadan. Sekarang dah masuk dah 25 Ramadan. Daripada Ramadan yang pertama kita sanggup berlapar, haus dan sebagainya daripada terbit matahari hingga terbenam matahari. Okey. Kita lawan segala hawa nafsu kita. Kita makan dengan makanan yang sikit. Kita mengaji Quran. Kita berzikir. Kita berpuasa. Selama 30 hari kita berlawan dengan hawa nafsunya. Maka golongan yang kedua. Celakalah bila keluar dari bulan Ramadan. Dia tak jadi apa. Dia tak berubah. La'an lakum tak takun. Maksudnya tak berubah menjadi orang yang baik. Ha, tak ada pun kesan daripada sepanjang bulan Ramadan ni. Malah lagi teruk daripada tu bila keluar bulan Ramadan. Na'udzubillah. Banyak maksiat yang dilakukan. Ini yang kita takut kan tergolong di kalangan. Golongan yang didoakan oleh Malaikat Jibril AS. Ada muslimin muslimah hati Allah Ta'ala antara amalan gitu disebutkan. Apakah amalan nak tengok perubahan pada diri kita selepas keluar bulan Ramadan nak jadi golongan yang tidak dicelakai oleh malaikat Jibril alaihi salam. Ataupun keluar bulan Ramadan antara amalan yang kena dilakukan apa dia ada disebutkan dalam satu kitab nama kitabnya dikutai kutaiap ni apa kitab kecil je kitab je. Ha dikarang oleh ulama Mesir hai yang bernama Syekh Abdul Ghanim Syekh Wazdani Gharnim tambah Syekh disebutkan dalam kitabnya tajuknya iaitu Maza Ba'da Ramadan. Nah maksudnya Maza Ba'da Ramadan bagaimana keadaan kita selepas keluar bulan Ramadan. Antara amalan yang kita nak menjadi diri kita orang yang bertakwa antara kesan daripada tarbiyah kita keluar bulan Ramadan amalan yang kita kena lakukan apa dia? jangan tinggal sembahyang berjemaah berjemaah. Ha ni antara ini. Kalau kita tinggal takut-takut kita tergolong di kalangan yang didoakan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Ini yang pertama disebutkan ha, oleh Syekh Wadi Wanim. Kan ha, kita tarbiah kita tiap hari datang. Kita sembahyang tarawih. Alhamdulillah ada yang buat 8, ada yang buat 20. Ha 23 lah, 20 tambah 3. Dia buat tiap-tiap hari. Tapi na'udzubillah bila keluar bulan Ramadan tak semayang berjemaah. Ini antara kan, golongan yang dicelakai oleh malaikat Jibril AS. Ini na'udzubillah min kita kena usaha. Kan, kena usaha. Kan, Sekurang-kurangnya bila kita keluar bulan Ramadan. Semayang berjemaah. Jangan ting, jangan tinggal. Ini kalau kita bulan Ramadan kan. Bulan Ramadan semayang sunat. Tarawih semayang sunat ni. Sanggup kita datang ke masjid. Alhamdulillah. Sepatutnya semayang yang fardu tu lagi awla lagi kena dah. Kena datang. Ha, ni maksudnya lepas keluar bulan Ramadan. Semayang berjemaah dengan tinggal. Ha, ni tak nak termasuk di kalangan golongan yang dicelakai. oleh malaikat Jibril alaihissalam. Yang ketiga iaitu apa ketika mana dia mempunyai ibu dan ayah. Ha tapi dia tidak berpeluang untuk melakukan kebaktian kepada ibu dan ayahnya. Ada ibu ayah tapi tempatnya di dalam neraka Allah Subhanahu taala. Inna ulbilah minnalik. Dan ha, yakni maksudnya apa orang ada ibu dan ayah eh, mudah menempatkan dirinya ke dalam syurga walaupun dia melakukan sekecil-kecil kebaik, kebaikan <coughs> Ini antara tiga golongan. Ini semua ancaman. Ha? Adanya tadrib dan adanya targib dan adanya tarhib. Dan ha? adanya rasa seronok dalam melakukan kebaikan-kebaikan sepanjang bulan Ramadan. Dan ada juga ancaman-ancaman. Yang tadi kita sebutkan tadi. Tujuannya untuk apa? Tak lain tak bukan Allah Ta'ala ajar kepada kita. Kenapa ada rasa seronok? Kenapa ada ancaman? Allah Taala didik kita dalam bulan Ramadan ni usaha bersungguh-sungguh kan usaha bersungguh-sungguh melakukan ketaatan lagi-lagi 10 malam terakhir ni kan Haan, 10 malam terakhir apa kena buat tiap-tiap hari kena bangun tahajud dan gandakan amal ibadah kita ngaji Quran 10 malam terakhir gandakan lagi Ha, ni yang kita bimbang sangat-sangat ni. Bimbang sangat-sangat 10 malam akhir terakhir ni makin lama makin kurang. Kata. Ha, kan? Kalau ngaji Quran, Nabi dah hilang dah semua. Ha, kan? Lepas tu kalau orang Malaysia ni biasa kita lah kan. Khatam Quran 3 hari. Ya. Ha, hari pertama dia semangat tu. Alhamdulillah. Dapat satu juzuk. Syukur. Sujuk syukur dia. Ya. Ha, masuk hari yang kedua, satu muka surat je. Ya. <laughs> lah. Hari yang ketiga khatam dah tak bacalah. Ini kita, lah. Patutnya 10 malam terakhir ni banyakkan lagi. Dan kalau awal-awal kita dok ngaji Quran mungkin ada di kalangan kita yang buat tadarus dan sebagainya dah khatam dah. Jangan berhenti setakat itu je. Teruskan lagi bacaan-bacaan. 10 malam terakhir banyakkan lagi bacaan-bacaan Quran. Banyakkan gandakan lagi zikir-zikirnya. Lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 malam yang terakhir menggandakan lagi amal ibadahnya. Mengasingkan dirinya daripada rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duduk lama beriktikaf di masjid, hidupkan malam lail malam kata apa malam qiyamul lail. Gandakan lagi dia punya amalan kita 10 malam yang terakhir. Dan malam ni kita dah masuk dah malam ganjil. Ha, kena banyak kata qiyamul alhamdulillah kan. Tengok masjid surau pun dah ada dah buat program qiyamul lail. datanglah hadir InsyaAllah kesungguhan kita korbankan masa kita. Ada KPI ni. Allah nak kita keluar jadi orang yang bertakwa. Ini muslimin, muslimah hati Allah Ta'ala kena usaha jadi orang bertakwa. orang yang bertakwa ni Allah Ta'ala akan berikan kepadanya anugerah yang sangat-sangat istimewa. Dan lepas kita kena usaha jadi orang yang bertakwa. Dan Allah berikan anugerah iaitu apa? Tengok dalam ayat suratul Baqarah ayat 1 hingga 5. Dan Allah Ta'ala sebutkan apa dia? Alif la mim Zalikal kitabu la raiba fi Hudan lil mutakin Petunjuk ataupun hidayah bagi orang yang bertakwa Hidayah ni apa? Anugerah yang istimewa Ya Allah Ta'ala berikan kepada siapa yang Allah Ta'ala cinta sahaja Inna Allah hayuti dunya mayuhib Wa ma la yuhib wala yutil iman illa may yuhib aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia innallaha yuti dunya sesungguhnya Allah taala boleh berikan sisi dunia apa dia jawatan ke pangkat ke dan sebagainya berkenaan dengan dunia may yuhib wa man la yuhib kepada siapa yang Allah taala cinta dan kepada siapa Allah taala tak cinta semua dapat berkenaan dengan dunia dia mempunyai sebesar-besar pangkat, setinggi-tinggi Ha, sebanyak-banyak harta dan sebagainya itu bukan ukuran Allah Taala cinta kepada kita. Tandanya Allah Taala cinta kepada kita apa dia? Wala yutil iman illa mayyuhib. Tapi Allah Taala tidak memberikan keimanan ataupun hidayah melainkan kepada siapa yang dicinta, dicintai sahaja. Siapakah golongan yang dicintai oleh Allah? Hudallil muttaqin. Iaitu hidayah bagi orang yang merasa bertakwa. Maksudnya apa muslimin muslimat hati Allah Taala sepanjang kita bulan Ramadan yang kita lakukan amal ibadah kita. Semayang sunat tarawih kita, zikir kita, ngaji Quran kita. Kan datang ke masjid kita ni semayang berjemaah kita ni kita sedang usaha nak meraih cinta daripada Allah Taala. Kan kita nak keluar bulan Ramadan biar kita keluar dengan cinta dan kasih sayang daripada Allah Taala. Ni yang kita nak. Bila Allah Ta'ala cinta kepada kita, bila Allah Ta'ala berikan kita hidayah, Allah Ta'ala kasih kepada kita bila kita keluar bulan Ramadhan, Allah Ta'ala akan berikan kepada kita tiga keistimewaan. Ini kita nak muslimin, muslimat, Allah Ta'ala ni orang yang ada hidayah, Allah Ta'ala berikan kepadanya tiga keistimewaan. Cinta, ada tiga bentuk cinta yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Apa dia yang pertama iaitu apa hidayah itu membawa makna bimbingan Allah Taala permudahkan segala urusan ibadah kita. Bila Allah Taala cinta kepada kita, kita berusaha sepanjang bulan Ramadan meraih cinta Allah Taala. Bila Allah Taala cinta kepada kita, segala urusan ibadah kita semuanya akan dipermudahkan oleh Allah. Kita nak tak tu? Kita nak tu. Semua amal ibadah kita Allah Taala kebimbing bimbing segala anggota badan kita ni semua melakukan ketaatan kepada Allah. Allah Taala jaga mata kita. Allah Taala jaga tangan kita. Allah Taala jaga kaki kita, kemaluan kita, perut kita, mulut kita, telinga kita, semuanya ke arah kebaikan. Ini bila Allah Taala cinta kepada kita. Ini yang kita nak. Apa Allah Taala sebut apa dalam Quran selepas ayat tu hudallil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas solat. Yang pertama, ibadah yang Allah Ta'ala mudahkan segala urusan kita, apa dia? وَيُكِمُوا نَا صَلَاةً وَيُكِمُوا نَا صَلَاةً Iaitu salat kita ini akan dipermudahkan oleh Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala cinta kepada kita, ada hidayah daripada Allah Ta'ala, salat kita jadi mudah. Dalam keadaan kita sihat, Alhamdulillah boleh kita melaksanakan salat. Dalam keadaan kita sakit, Allah Ta'ala akan bimbing, boleh melaksanakan salat. Dalam keadaan kita kaya ataupun miskin, Allah Ta'ala akan mudahkan usaha solat kita. Macam mana sekalipun keadaan kita, Allah Ta'ala bimbing solat kita ni jadi mudah. Solat ni senang, susah, susah. Susah, solat ni susah. Kan ha, kita dengar kan dalam peristiwa Israq dan Mi'raj kan, minta kurang, minta kurang, minta kurang, minta kurang, dapat lima. Itu pun Nabi Musa kata apa, umat kamu tak mampu nak laksanakan. Baru-baru ha, dengar penceramah selebriti kata apa, 90% umat Islam yang berada di Malaysia ni masih lagi tinggalkan solat. Bayangkan 90%. Kita ingat dudukkan masjid dah ramai tu. Tu ramai lagi yang tak semayang tu. Ha ni masih lagi tinggalkan solat. Solat tu susah melainkan ada hidayah daripada Allah. Allah bimbing kita untuk melakukan ketaatan. Apalagi amalan yang Allah Taala mudahkan wa mimma razaqnahum yunfikun dan kita nak rezeki yang Allah Taala berikan kepada kita Allah bimbing semuanya ke arah kebahi, kebaikan. Jadi kita muhasabah kita tengok balik Allah Taala berikan kita nikmat rezeki tengok atas tujuan dunia ke atas tujuan akhirat. Bila ada hidayah Allah Taala akan bimbing kita rezeki ke arah akhirat. Nah ni. Yang kedua iaitu apa orang yang mendapat hidayah dia akan dapat pembebasan daripada segala masalah. Tadi apa dia hidayah yang pertama Allah taala akan beri bimbingan, permudahkan segala urusan ibadah. Yang kedua, orang yang mendapat hidayah akan diberikan pembebasan daripada segala masalah. Hidup kita ni semua ada masalah, ada ujian. Ha, saya ujian saya macam ni, jemaah ujian macam ni, semua ada ujian. Ya Allah taala berikan. Tak boleh kita nak elak. Allah Taala sebutkan dalam Quran kullayusibana illa ma kataballahu lana katakanlah wahai Muhammad kami tidak akan sesekali menimpakan ujian kepada hamba-Ku melainkan semua telah ditetapkan oleh Allah Taala. Jadi Allah Taala ajarkan kepada kita bagaimana kita nak menghadapi ujian. Bagaimana caranya dekatkan hubungan kita dengan Allah Taala. Wa may yattaqillaha hayaj'an lahu makhrajan wayarzuquhu min haitsu la ya'tasi ila akhir ayat. Wa may yattaqillah hidup kita ni ada ujian dia bertakwa kepada Allah jaga hubungan dengan Allah wa may yattaqillah barang siapa yang bertakwa orang yang bertakwa diberikan hidayah ya ja'al lahu makhraja diberikan pembebasan daripada segala masalah masalah ni bila Allah Taala cinta kepada kita dibebaskan segala masalah yang ketiga iaitu apa orang yang mendapat hidayah dia adalah orang yang berjaya dan bahagia ada orang hidupnya berjaya, belum tentu lagi bahagia. Ada orang hidupnya bahagia, belum tentu lagi berjaya. Kan? Kita nak macam mana? Kita nak berjaya tak bahagia atau bahagia tak berjaya? Ha, ataupun nak lagi teruk? Ha, tak berjaya tak bahagia. Ha, itu lagi teruk. Kita nak hidup kita ni berjaya dan bahagia, bahagia. Ada orang hidupnya berjaya, Alhamdulillah. Semua ada, segala-galanya. Kereta besar, rumah besar, motor besar, bini pun besar contohnya. Tapi tak bahagia, ada masalah dengan keluarga, ada masalah tempat kerja, ada masalah dengan anak, ada masalah dengan tu. Ada orang hidupnya bahagia tapi tak pernah berjaya. Kita nak hidup kita ni berjaya dan bahagia. bahagia. Berjaya dalam bahasa Arabnya dipanggil fauzun. Ni berjaya, sukses. Kan berjaya. Dan fauzun. Bahagia, seronok, gembira dalam bahasa Arabnya dipanggil fariha. Dan farah, farhan, farihat. Ha. Berjaya adalah fauzun. Bahagia adalah fariha. Kita gabungkan kedua-duanya. Kita nak hidup, kita berjaya dan bahagia. Dalam bahasa Arab ni dipanggil falah. Ha, kan? Selalu kan kita dengarkan azan berkumandang. Hayya alal falah, hayya alal falah. Marilah menuju kejayaan dan kebahagiaan. Melalui apa? Tengok ayat sebelum tu. Hayya alas salah. Tapi cara kita mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala melalui salat, kita hidup kita ini akan berjaya dan bahagia. bahagia. Tengok ayat yang kelima dalam surah Al-Baqarah. Eh? Ayat yang bawah tadi. Hudan lil mutakin. Bawah sekali Allah Ta'ala kata apa? Ula'ika ala huda min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Maksudnya apa? Ula mereka yang di atas ni ada hidayah Allah. Ni kita nak hidayah Allah. Cinta Allah Ta'ala ni. Ke mana-mana ada hidayah Allah, tempat kerja ada hidayah Allah, dalam rumah ada hidayah Allah, dalam bulan Ramadan ada hidayah Allah, di luar bulan Ramadan ada hidayah Allah. Wa ulaika humul muflihun. Maka orang ini sebenar-benarnya adalah orang yang berjaya dan bahagia, bahagia. Ini muslimin muslimat Allah Taala yang kita sedang usahakan. Sepanjang bulan Ramadhan ni. Allah Ta'ala berikan kita peluang duduk dalam bulan Ramadhan ni. Bersungguh-sungguh kita dalam melakukan ketaatan. Korbankan. Ni 10 malam yang terakhir ni kita korbankan masa kita. Kita korbankan tenaga kita. Korbankan segala-galanya untuk Allah Ta'ala. Ha, kita jadikan Ramadhan tahun ini adalah Ramadhan yang terakhir kita. Tahun depan belum tentu lagi. Maka walaupun berbaki lagi lima hari ini, teruskan kita melakukan amal ibadah kita dengan bersungguh-sungguh. Mudah-mudahan bila kita keluar bulan Ramadan, kita jadi orang yang bertakwa, yang mendapat cinta daripada Allah SWT. Jadi insyaAllah mudah-mudahan dan Allah Taala mudahkan segala urusan ibadah kita sepanjang bulan Ramadan. Mudah-mudahan juga Allah Taala terima segala amalan kita sepanjang bulan Ramadan dan akhir sekali mudah-mudahan Allah Taala rezekikan kita duduk dalam kita dapat rezeki uh, rezekikan kita dapat malam Lailatul Lailatul Qadar insya-Allah amin ya rabbal alamin. Jadi saya rasa cukuplah sekadar tu jadi kita tutup tazkirah kita dengan tasbih kafarah dan suratul subhanallah bihamdi subhanallah bihamdika, bihamdika. asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim wal asinal insana la fi khus illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassabil haqq wa tawasa sallallahu taala alam السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته